Jambatan angkat yang dijadualkan beroperasi pada 2 Jun nanti sudah berada pada tahap terbaik untuk digunakan. Menteri Besar Dr. Mat Samsudin Mokhtar berkata hasil tinjauan itu beliau yakin segala persiapan kini sudah memasuki fasa terakhir dan akan beroperasi mengikut jadual yang telah ditetapkan. Jelasnya jambatan dan kawasan persekitaran itu pasti akan menjadi ikon pelancongan baru kepada negeri Terengganu. Ahmad Samsudin memaklumkan maklumat penuh perjalanan serta waktu drawbridge mula dibuka akan diumumkan dalam masa terdekat. Saya masih lagi nak akan bincang dengan pengurusan jam berapa, bagaimana cara terbaik supaya tidak berlaku berhara lah. Ya, semua excited nak tengok drawbridge ni. Jadi tentunya kita akan maklumkan dari awal. Itulah ingatan kita daripada awal lagi dan kita akan maklum balik bila kita nak testing pada 2 bulan ni. Tidak boleh berhenti di atas jambatan, kenderaan dan sebagainya. Dia boleh pantang lebih jauh dan boleh berjalan. Kita harap kita akan menjagalah supaya semua ini dipatuhi. Maksudnya boleh berjalan kaki untuk ambil gambar. Ada tempat tertentu yang boleh. Yang ini kita akan maklum secara detail lah. Kita akan maklum secara detail apa yang kita boleh tahu. Sebab ini masih lagi dalam proses tertentu ya. Kita tengok mana keperluan. Ada saya tengok beberapa aspek yang keselamatan yang kita akan perbaiki. Jadi sama ada boleh stay. Ini akan kita maklum balik dalam masa sehari bulan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melakukan tinjauan terakhir di jambatan berkenaan. Hadir sama ialah Pengerusi Jawatan Kuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri Dr. Mamat Putih dan Pengarah Unit Perancang Ekonomi Negeri UPEN Zainal Abidin Muhammad. Beliau juga memberi peringatan kepada semua pengguna agar tidak melanggar garis panduan penggunaan jambatan itu apabila dilaksanakan Ahad depan. Tempoh percubaan selama 16 hari itu secara tidak langsung akan mengurangkan kesesakan lalu lintas pada Aidilfitri nanti.